panjang ke depan, bergerak ke kiri, kiri pusing, menghadap ke belakang, kiri pusing, menghadap ke hadapan, belakang pusing, bergerak ke kanan, kanan pusing, dari kanan cepat jalan, sampai timur sijil, hormat ke hadapan. Menghadap ke hadapan, kiri pusing, keluar baris, bantu mula, mula-mula lipatkan kain ini 1 inci. Kemudian letakkan tangan ke samping. Kemudian tarik pucuk kain anduk dan dekatkannya di jari pusat. Kemudian kemaskan topi. Kemudian tekan. Gunakan ikatan kuku sihir. Kemudian tutup kain. Buku silam. Sila digunakan untuk menyambungkan 2 hujung tali yang sama saiz, biasanya untuk menyambung tali gemah dan ikatan anduk. Simpul mana? Simpul manuk biasanya digunakan untuk mengikat objek yang licin seperti kayu, kemah dan botol. Ia mudah diikat dan ditanggalkan. Bacaan doa selamat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, afiatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilm, wa barakatan fil rizq. Kata badan kebel maut, orang mati ingin maut, orang makan badan maut. Allah mahu alaihina kusukar jemaut, menajar dan nyanyar, wa'afwa ijad isa.
ربنا تزيد قلوبنا مع إذ هديتنا وهبنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. وجعل سورة نازل سورة القريش بسم الله الرحمن الرحيم إلى في قريش إلى في رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. وجعل سورة العصر بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وجعل سورة الكوثر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.